berkumpul dengan kita pada malam ini. Sebenarnya bingung juga sekejap saya tadi tengok ada Syamsul Dah datang selamat bos, alhamdulillah dapat peluang kita dengar. Semalam saya dengar ceramah beliau dari restu, saya dapat peluang dengar. Dan malam ni kita nak dengar ceramah dia. Tiba-tiba pengurusi majlis sambil kita bilang, Ustaz tak ceramah not lesser than 30 minutes, tak kurang daripada setengah jam. Itu pun satu masalah besar. Nombor satu, aku tak tahu dapat hidup setengah jam lagi atau tidak. Nombor dua, aku tak tahu ada ilham untuk cakap 30 minit ke tidak. Sebab kita apabila kita cakap, sebetulnya kita ini menjadi perkakas Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang Allah Taala hendakkan tuan-tuan dengar, itu yang diilhamkan kepada kita cakap. Tapi kalau tidak ada apa-apa yang Allah Taala hendak sampaikan kepada tuan-tuan sekalian, maka kita stoplah apa yang nak datang kepada kami untuk sampaikan itu. Kemudian Syekh Abdul Jaham pula dia dah take over, dia sudah cakap, dia punya bahagian, dia bilang dia tak nak cakap banyak. Kita pula dia cakap, tak apalah saya nak cakap sepanjang-panjangnya sampai 11 malam, 12 malam. Orang dah kasih peluang, kita nak cakap sehabis-habisnya. Kalau termampu, tapi insyaAllah tidak lah ya tuan-tuan sekalian. Kita bicaralah apa saja pada malam ni, bicara secara santai-santai. Tetapi mudah-mudahan bicara kita ini tidaklah hanya seperti ombak melambung pantai. Supaya bicara kita ini benar-benar membuat kita menjadi insan yang akan pintu syurga itu dilambai-lambai, akan diadari mengintai-intai. Itu yang kita harapkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedikit lebih kurang tajuk pembicaraan saya pada malam ini, kita lepas bulan puasa tuan-tuan sekalian, lepas bulan puasa. Baru lepas sembah sujud pada Allah Ta'ala setiap malam 23 rakaat, tak sikit. Bagi orang macam kita lah, bagi orang macam kita tak sikit. Tak makan sampai satu hari, sampai berbelas jam, tak sedikit. Untuk orang macam kita lah. Dan itu semua pasti ada kesannya juga pada diri kita yang sepatutnya tidak sedikit. Di antara tajuk bicara saya pada malam ini tuan-tuan sekalian ialah Be Real. Jadilah benar. Bukan hanya kita sebagaimana kita yang dahulu. Be real. Jadilah benar terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Dah tak ada cerita lagi lah. Segala amalan kita, bahkan untuk diri kita pun sendiri, untuk kita rasa puas dengan kelakonan aku, puas dengan sembahyang aku, puas dengan bicara aku, puas dengan segala aktiviti aku, puas dengan zikrullah aku pun. Bukan untuk kita, apatah lagi untuk manusia. Sedikit tidak ada pemarkahan lagi dalam diri kita untuk mana-mana manusia, untuk manusia siapa, manusia lain ataupun manusia diri kita sendiri. Kecuali segala amalan kita semuanya hanya tujukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata, walau besarnya, walau kecilnya, walau banyaknya, walau sedikitnya, semuanya semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada nilai langsung kalau sejuta manusia pun menyanjung kita. Tidak ada nilai langsung kalau kita sendiri berpuas hati dengan amalan kita. Tetapi Allah Ta'ala jentik amalan kita sahaja, habis semuanya menjadi debu berterbangan. Tuan-tuan sekalian, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Abi Umar selalu mengungkapkan bahawasanya kalau kita nak tahu nanti yaumil mahsyar mizan kita berat ataupun ringan, tengok sama ada zahir kita lebih baik ataupun batin kita lebih baik. Kalau kita nak tahu betapa cepatnya kita semberang Siratal Mustaqim, Siratal Mustaqim itu perjalanan 3000 tahun. 1000 tahun naik, 1000 tahun mendatar, 1000 tahun turun. Ada yang seperti kilat menyambar lajunya, ada seperti berlari, ada seperti angin berkencang dan berbagai-bagainya. Ada yang merangkak, ada yang jejak saja jatuh, na'udzubillah min dzalik. Ada yang boleh jalan laju, ada yang boleh overtake orang dalam menyeberangi Siratal Mustaqim itu. Kalau nak tahu betapa cepatnya kita menyeberang Siratal Mustaqim, tengok betapa cepatnya dapat kita berpaling daripada dosa kita. Segera kita taubat, tinggalkan, cepatlah Siratal Mustaqim. Lambat kau delay nak taubat, sebenar-benarnya lambatlah kau semberang Siratal Mustaqim. Yang pertama tadi, kalau kita nak tengok mizan kita berat ataupun ringan, tengok zahir kita lebih baik ataupun batin kita lebih baik. Kalau nampak zahir kita saja baik, kita tahu Allah memang sudah maha mengetahui. Manusia mungkin tak tahu, tapi setengah-setengah manusia tahu. Setengah-setengah manusia pada arif billah tahu. Dia tengok kita, dia tahu kita ni real ke tak real. Itu tajuk kita pada malam ni, be real.
Orang arif bilang tahu kita ni real ke tak real, ataupun kita just for show sahaja, na'udzubillah min dzalik, atau for show untuk diri kita sendiri pun tak boleh, untuk memuaskan diri kita sendiri pun tak boleh. Ini kan pula untuk orang lain. Habib Umar mengatakan, kalau batin kita terlebih baik, terlebih hening, terlebih murni, terlebih tinggi nilainya daripada zahir kita, maka berat nak timbang kita. Kerana apa? Zahirnya nampak kita sederhana, ataupun zahirnya memang nampak hebat, tetapi batinnya jauh lebih hebat. Para awliya ilah, pada wali-wali itu, kita nampak mereka hebat, amalnya nampak hebat, karamahnya nampak hebat, tetapi sebetulnya yang kita tak tahu jauh lebih hebat mereka itu. Bahkan setengah-setengah orang pula zahirnya memang tak hebat langsung, zahirnya hanya pakcik jual melbo saja, zahirnya hanya dalam masjid ini tak pernah ada sekali yang kata syarah nak duduk depan, paling belakang orang tengah ceramah, di tengah sabit rumput umpamanya. Tetapi kalau zahirnya macam tak ada hebat langsung, tapi kalau batinnya hebat, berat timbangannya nanti, sangat berat. Kerana yang ditimbang oleh Allah Subhanahu Wa Taala ialah yang batin, yang dipernilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala itulah yang dapat berat ataupun ringannya. Dan yang ditimbang oleh Allah Subhanahu Wa Taala ialah yang dipandang oleh Allah Taala, iaitu yang di batinnya. Jadi tidak ada, kalau zahirnya hebat, batinnya kosong, tidak ada markah langsung di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi timbangan kita ringan. Jadi apabila kita nak dapatkan timbangan kita berat, tuan-tuan sekalian, sudah tiba waktunya sekarang ini kita keluar daripada skala show kita. Waktu show time sudah habis, real time sekarang. Be ourselves, be our true self. Hamba yang hina pada Allah Ta'ala, hamba yang takut kepada Allah Ta'ala, hamba yang bimbang kalau Allah Ta'ala reject amalan kita, hamba yang tahu kita punya kelakuan dosa macam mana, hamba yang tahu amalan kita rosak macam mana. Itulah kita. Itulah kita sebenarnya mengaku serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan secara perlahan-lahan zahirnya kita melakukan apa sahaja yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi batin kita semurni-murninya, sedamping-dampingnya, serayu-rayunya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sehina-hinanya diri kita rasa di depan Allah Subhanahu Wa Taala. Biar Allah yang menilai kita, biar Allah yang menilai kita, biar Allah yang pandang kita. Bagi pihak kita hanya mengatakan inni kuntu minadh dhalimin, inni kuntu minadh dhalimin, inni kuntu minadh dhalimin. Kalau sebenar-benarnya kita mengaku sebagai orang yang zalim, boleh kita nak banggakan diri kita, boleh kita nak kasih markah pada diri kita. Macam mana kita dah pada satu pihak kata aku zalim, tapi satu pihak nak kasih markah pada diri kita? Artikan kata kita apabila kita kata Rabbana zalamna anfusana, artikan kata kita apabila kita mengatakan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Itulah kita sebenarnya di kalangan hamba-hamba Allah Ta'ala yang sangat menzaliminya, menzalimi akan dirinya sendiri. Itulah kita, tuan-tuan sekalian. Dan kalau kita nak seberang siratal mustaqim dengan cepat tadi, kita katakan segera taubat daripada dosa kita. Dosa yang semua orang tak tahu, kita tahu. Dosa apa? Dosa yang terlipat dalam hati kita, Allah tak tentu tahu, kita pun tahu. Kadang-kadang kita tahu, tapi kerana dia terlipat dalam hati kita, kita sembunyikan dalam lipatan itu. Sebab manusia semua tak tahu. Manusia tak tahu. Bukan dosa yang zahir saja. Dosa yang zahir itu senang, Pak astagfirullah, Pak taubat. Dosa yang meresap dalam hati kita. Setiap hati kita bergerak, dosa itu berserta. Setiap hati kita bergerak, dosa itu berserta. Na'udzubillah min dzalik. Kita takut dosa-dosa yang tersimpan dalam hati kita, perasaan-perasaan yang tak sayurinya, tak sepatutnya, maka itu sangat-sangat kita takut. Segera kita taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengaku kesalahan kita, mohon pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan sekalian, di antara perkara yang kita perlu jadi real, jadi sebenarnya, ialah jadi Muslim yang sebenarnya. Menjadi Muslim yang sebenarnya, menjadi Muslim yang sejati, bukan Muslim yang zahir, bukan Muslim yang terkapai-kapai, bukan Muslim yang tak tahu dia nak ikut siapa. Nampak satu golongan datang dari Yaman, ikut Habib-Habib punya style pakai syal. Dia tengok lain kumpulan datang pulanya, setengah tarikat, dia ikut pakai cara tarikat itu. Nanti selang 15 tahun, 20 tahun, ada lain grup pula datang, dia ikut yang sana, dia ikut yang sini. Itu namanya belum real, tuan-tuan sekalian. Itu namanya seperti orang berlakon pentas. Sekejap-kejap dia pakai watak ini, sekejap dia pakai watak itu. Sekejap dia pakai kostum ini, sekejap dia pakai kostum yang lain pulanya.
jadi Islam yang sejati, jadi Islam yang sebenarnya. Maka kena ada contoh. Contoh Islam yang sejati macam mana? Contoh Islam yang sebenarnya macam mana? Bagi kita orang-orang Melayu, malam ini kita nak cakap khas bagi orang-orang Melayu kita. Contoh kita ialah atuk moyang kita. Contoh kita adalah atuk moyang kita, dan jangan kita rasa keberatan untuk mencontohi apa yang diperpegangi oleh atuk moyang kita. Tapi atuk moyang kita setakat orang kampung saja. Atuk moyang kita tak belajar Azhar pun. Tapi atuk moyang kita setakat orang-orang Melayu belajar di surau-surau dengan Pak Haji, dengan Pak Lebay. Paling-paling tingginya pun belajar di pondok saja. Sejatiakah tu ikut? Ketahui tuan-tuan sekalian, atuk moyang kita itu sebetulnya dia mengikut atuk moyang dia. Atuk moyang dia ikut atuk moyang dia, yang mana atuk moyang dia itulah atuk moyang yang ada di sebelah saya ini. Atuk moyang kita, orang-orang Melayu Islamnya yang Allah Ta'ala berikan kepada kita selama berturut-turut. Islam kita Islam benar, tuan-tuan sekalian. Islam kita Islam sejati. Islam kita itulah Islam yang tulen. Islam kita itulah Islam yang asli. Islam kita itulah Islam yang terbukti. Islam kita, alhamdulillah, kita orang-orang Melayu jauh daripada negeri Rasulullah. Ada tuan-tuan baca hadis, maka menghadaplah kabilah orang-orang Melayu menghadap Rasulullah di Makkah ataupun Madinah. Masuk Islam sekelompok daripada dia ada? Tak ada. Orang Melayu disebut Gunung Banang, banyak disebut Laksmana Bintan. Itu saja alam Melayu. Negeri Cina pun sekali aja orang Melayu sampai Laksmana Hang Tuah. India pun sekali dua kali saja orang Melayu sampai. Ini kan pula ke negeri Arab. Orang Melayu tak ada sampai ke negeri Arab. Tetapi orang Melayu negeri kita jauh daripada negeri Arab, tak tercapai sana. Zaman kemudahan Melayu kita juga jauh daripada zaman Rasulullah SAW. Tetapi ini yang kita nak sebutkan, the originality of our Islam bagi orang-orang Melayu kita, supaya kita pegang apa yang dipegang oleh atuk kita. Tak perlu kita nak meragau cari pahaman yang lain-lain yang jauh-jauh. Kita orang Melayu jauh daripada zaman Nabi, jauh daripada negeri Nabi, tetapi kita bersyukur yang nama rumpun Melayu, kita dapat nikmat daripada Allah Ta'ala. Kita dapat Islam yang setulen-tulennya, seasli-aslinya. Alhamdulillah kita dapat agama Islam. Kita tidak sampai pun pergi negeri Rasulullah SAW, tetapi utusan-utusan daripada Rasulullah sampai kepada kita. Utusan-utusan Rasulullah, ya, pada da'i ini, para pendakwah semuanya itu adalah utusan-utusan daripada Rasulullah. Penyampai daripada Rasulullah sampai kepada kita. Kita orang Melayu dapat Islam ini yang kita nak pertahankan keaslian Islam kita. Orang Melayu kita dapat Islam, orang Siam pun tak dapat. Orang Thailand sebelah saja negeri kita, tapi tak dapat. Sampai sekarang masih sembah patung tembak tu, na'udzubillah min dzalik. Orang Filipin lebih kurang bahasa dengan kita, muka lebih kurang dengan kita. Bahasa Filipin lebih kurang, bahasa Jawa lebih kurang. Bunyinya kalau kita dengar macam bunyi bahasa Banjar, orang Filipin yang cakap. Tapi dapat Katolik, na'udzubillah, jadi kafir, jadi Kristian, na'udzubillah. Tetapi segala Melayu dan rumpunnya, Melayu, Banjar, Bugis, Jawa, Padang, Fatani, Minang, semuanya dapat Islam, Masya Allah. Kita rumpun Melayu dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diarah oleh Rasulullah akan pewaris-pewarisnya itu untuk menyampaikan Islam kepada rumpun Melayu kita. Kita dapat Islam, alhamdulillah. Yang pertama, kita dapat Islam. Kedua, kita bukan hanya dapat Islam, kita dapat ahli sunnah wal jamaah. Na'udzubillah, kalau Syiah lah datang dulu sama kita sini, Syiah lah kita semua. Na'udzubillah, kita dapat ahli sunnah wal jamaah. Sebab itu kau kena hargai, kau kena pegang betul-betul, jangan kau ubah yang lain. Kita dapat ahli sunnah wal jamaah. Dan kita dah dapat ahli sunnah wal jamaah, dapat pula kita mazhabnya Syafi'i, sesuai dengan tata tertib orang Melayu, sesuai dengan kecermatan orang Melayu. Dapat mazhabnya Syafi'i pula. Ini semua bukan kita minta, ya, Allah hantarkan. Allah tailor made for us, best of Islam for us. Dan kita dapat ahli sunnah wal jamaah, kita dapat mazhabnya Syafi'i. Dan kita dapat daripada siapa, tuan-tuan sekalian? Kita dapat daripada para ahli bait Nabi SAW, zuriat Nabi sendiri. Bukan hanya utusan Nabi, bukan hanya para ulama warasatul anbiya, tapi ulama di kalangan zuriat Nabi, para habaib, para
Syarif dalam kitab-kitab Jawi kita dulu sebut yang datang bawa Islam sini adalah Syarif daripada Timur Tengah sana, daripada negeri Hadramaut. Datang masuk ke Melaka, datang masuk ke Pasai, datang masuk ke Jawa 9 wali, di Melaka 1 wali, di Aceh 1 wali, 11 wali sama sekali tuan-tuan sekalian. Semuanya daripada zuriat Nabi SAW masuk ke tanah Melayu. Jadi kita dapat daripada tangan yang menerima dari tangan Nabi sendiri. Masya Allah, sejahtera tak itu namanya. Dan daripada zuriat Nabi pulanya ramai. Ada yang di sana, ada yang di sini. Tapi kita dapat daripada zuriat Nabi beserta rombongannya, iaitu orang-orang dari Yaman pulanya. Betapa untungnya kita dapat link dengan orang-orang Yaman ni. Bukan setakat kita dapat makan nasi Hadramaut saja tau. Bukan hanya dapat kita makan nasi mandi saja. Kita semalam di rumah Datuk Abul kita sebut produk Yaman yang paling utama sekali ialah apa? Bukan madunya, bukan bohornya, tapi produk paling mahal di seluruh alam ialah Islam, iman, hikmah. Dan happen to be itulah produk utama daripada negeri Yaman. Rasulullah sebut Islam yang di Yaman, hikmah yang di Yaman. Alhamdulillah kita dapat Islam from Yaman, kita dapat ahli hukama dari Yaman. Ya Allah, takkan beruntung kita orang Melayu tuan-tuan sekalian. Beruntung kita dapat Islam, kita dapat ahli sunnah wal jamaah, kita dapat mazhab Syafi'i, kita dapat daripada ahli bait. Kan kita dapat bersama dengan ahli bait itu para orang-orang dari Yaman. Masya Allah, takkan beruntung kita orang Melayu. Sedangkan Allah Ta'ala, Rasulullah bilang iman Yamani, hikmah Yamaniyah. Rasulullah sebut akhir zaman banyak fitnah, macam-macam fitnah. Para sahabat bimbang nak ke mana kami bawa diri, wahai Rasulullah. Pada zaman itu Rasulullah bilang ke Aqsal Yaman, pedalaman Yaman, pedalaman Yaman, negeri Yaman itu. Dan Alhamdulillah yang kita dapat itu yang dari Yaman. Bermakna yang sejahtera yang direkomend oleh Rasulullah SAW, itu yang kita dapat. Masya Allah. Kalau orang Melayu lah disuruh cari agama yang benar, tak tahu orang Melayu mana nak cari. Dah dapat Islam yang benar, cari wahai orang Melayu mana Islam yang benar, tak tahu orang Melayu nak cari. Cari pahaman yang benar, cari tim yang benar yang boleh pimpin kau, tak tahu orang Melayu mana nak cari. Tetapi semuanya diatur oleh Allah SWT, datang kepada kita. Itulah Islam tanah Melayu kita, berkurun-kurun. Islam dalam tanah Melayu kita adalah Islam yang berbentuk sufi, tuan-tuan sekalian. Bukan Islam yang berbentuk membom orang. Begitu baiknya, halusnya, sufinya Melayu dalam tanah Melayu, sehingga tidak ada negeri lain dalam dunia yang ada menterinya daripada bangsa lain. Orang-orang lain boleh berniaga lebih kaya pada orang tempatan kita. Subhanallah. Kerana orang Melayu tak tamak, kerana orang Melayu tidak khianat. Adalah sedikit, tak semuanya lah, yang jahat tu ada juga. Tapi secara umumnya, buktinya apa? Berapa banyak kedai Cina orang Melayu bakar? Berapa banyak orang-orang Hindu yang Melayu tikam? Tak ada, sampai mereka beranak pinak berketurunan, sampai boleh jadi macam-macam. Sini tu menunjukkan apa? Bukan kita nak menyebut perkauman apa ya, nak menunjukkan kelunakan orang Melayu. Yang di mana dia dapat lunak ni orang Melayu? Serta-merta lah yang dah lunak ke? Ini adalah hasil tarbiyah Islam yang mereka pegangi selama ratusan tahun, daripada generasi pertama yang terima Islam, turun sampai kurun demi kurun, semua Melayu Melaka bersama ulama-ulama yang berserta dengan mereka. Kemudian datang kaum lain, dan Melayu tak mengapa-apakan mereka. Kenapa sampai boleh begitu? Sebab akhlak orang Melayu. Dan kita katakan Islam yang dalam tanah Melayu ini Islam yang sufi. Kita tengok akhlak orang Melayu, bicara orang Melayu, semuanya bertepatan dengan ajaran kitab tasawuf kita. Orang Melayu kita. Sebab itu kita bilang di sini, kita tak perlu, bahkan jangan kau pegang fahaman yang bukan yang lain. Jangan kau pegang fahaman yang na'udzubillah, yang bawa mengganas, itu bukan fahaman Islam. Bukan fahaman Islam langsung. Jangan kau pegang fahaman yang membawa kepada pecah belah. Jangan kau pegang fahaman yang suka mengutuk, mencerca orang. Jangan kau pegang fahaman yang senang cakap, yang bukan fahaman atuk moyang kau senang cerita. Peganglah fahaman yang atuk moyang kita, yang mana senang. Alhamdulillah, atuk moyang kita bukan hanya dapat fahaman kemudian dibiarkan Allah Ta'ala begitu sahaja. Seperti budak habis sekolah, lepas itu dah tak jumpa cikgu, 20-30 tahun tak menghadap cikgu, dia jadi bawa dengan hal dia. Orang Melayu senantiasa ada guide daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang
Melayu bukan hanya dapat produk Islam dan iman, orang Melayu senantiasa dapat produk Islam dan iman berserta technician-techniciannya untuk senantiasa menunjukkan kita macam mana nak melakukan, nak membuat manual ini, nak menggerakkannya. Iaitu siapa? Alim ulama, para habaib, para masyayikh yang datang dari negeri Yaman dari zaman dulu sampai zaman sekarang. Ini semua Masya Allah, dia hafiz datang sini bukan cuma tuan-tuan sekalian. Semuanya adalah semua diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita orang lain. Ini segala Habib Abdul Rahman atau yang mereka semua datang ke sini semua, segala Al-Junaid Al-Kafi semua bukan percuma tuan-tuan sekalian. Segala Habib Umar datang pada kita sekarang ini semua bukan percuma. Kadang kita lihat sekarang ni, kenapa sekarang banyak adik-adik orang-orang Yaman datang sini ya? Oh, pasal negeri mereka perang, orang kadang bilang. Baik datang sini nak ambil perlindungan. Negeri mereka memang selalu perang. Tak perang antara negeri, perang antara parti politik. Tak perang parti politik, perang antara kabilah. Tentang perang dan susah, negeri mereka sudah senantiasa. Paling-paling tidak, negeri lain semua dah aman, negeri mereka masih tercekam komunis. Sampai lately 1970s masih dicekam oleh komunis negeri mereka. Bermakna susah dah senantiasa dalam kehidupan mereka. Jadi mereka datang bukan pasal negeri mereka banyak perang. Oh, dia datang sini pasal nak pungut dana, nak bikin madrasah di sana, nak minta derma. Tak pernah sekali kita dengar mana Habib-Habib kita datang, mana syekh-syekh kita datang bilang minta dana, kita nak bikin madrasah sana. Tak pernah. Pernah kita dengar Haji Omar cakap minta dana? Pernah kita dengar Syekh Umar Khatib minta dana? Tidak, bukan untuk minta dana juga. Pasal nak cari kerja. Orang sana tak ada kerja pun tak kisah. Dia kerja sikit lebih kurang, makan tamar dengan air, hari-hari makan nasi dengan sambal, itu dia punya makan sana pun cukup juga. Jadi untuk apa orang datang? Subhanallah. Nombor satu, kita kena percaya bahawasanya tidak apa-apa, tidak satu semut pun bergerak kecuali dengan takdir Allah Ta'ala. Semut dah tak bergerak dengan takdir Allah Ta'ala, kita akan pula mereka datang sini tak dengan takdir Allah Ta'ala. Tak mereka datang sini kecuali ditakdirkan Allah Ta'ala. Tidaklah kedatangan mereka kemari kecuali menunjukkan keprihatinan, perhatian Allah Ta'ala dan Rasulnya yang khusus terhadap alam Melayu kita. Dari zaman awal moyang kita 900 years ago dapat Islam, bukan setakat dapat Islam itu, kasih buku kau baca sendiri masuk Islam. Beserta guide-nya, beserta dengan profesor-profesornya, beserta dengan dia punya technician-techniciannya. Daripada zaman awal, demi zaman, demi zaman, demi zaman, sampai zaman Habib Husin bin Abu Bakar Al-Idrus, Jakarta, sampai zaman Habib Noh Singapura, sampai zaman Tunku Palo, sampai zaman Habib Ali bin Ja'far Al-Idrus, sampai zaman Syekh Umar Al-Khatib, sampai zaman Habib Abdillah Al-Jufri, sampai zaman Syekh Abdullah bin Jahab, sampai seterusnya. Subhanallah, ini semua diaturkan Allah Ta'ala. Kita dapat Islam yang kita katakan tadi original, siapa pembawanya, sampai sekarang masih Islam tu pada kita, dan yang tukang guide kita masih ada. Jadi kedatangan mereka pada di alam Melayu kita ni tuan-tuan sekalian, bukan kerana sebab-sebab yang kita katakan tadi. Tidaklah mereka datang kecuali sebagai technician. Sebagai technician. Technician apa? Saya ada barang kipas angin, brand dia Hitachi, bagus sekali, tapi dah bergerak bertahun-tahun, tapi belakang ini ada sedikit. Maka saya kalau nak repair pakai technician mana? Technician daripada Sanyo kah? Dari Hitachi. Kita ada satu produk kita yang kita ambil dari luar. Produk itu iman kita, produk itu Islam kita. Dari mana? Daripada Hadramaut. Daripada mana? Daripada bumi Yaman. Daripada mana? Daripada tempat mereka sana. Maka mereka ni datang kepada kita sampai lately ni makin banyak sebab makin rosak. Jadi mereka datang kan bukan kerana mereka punya sendiri. Tidak mereka datang kecuali diarah oleh Habib. Tidak mereka datang kecuali dapat isyarat. Dari zaman dulu sampai zaman sekarang. Mereka ni dakwah tuan-tuan sekalian, bukan buka world map tau. Padahal baik dari Hadramaut ini mereka datang nak dakwah bukan buka world map. Mana kita nak pergi? Oh, pergi Indonesia, kita mau dakwah ke sana. Oh, pergi Australia. Tidak. Kalau mereka dakwah ikut world map, India seluruhnya Islam dulu. Kemudian Sri Lanka, kemudian Cambodia, kemudian Burma, kemudian Thailand. Kita tak dapat tak tidak, Allah Alam. Tetapi mereka dakwah bukan buka world map, bukan ikut sesuka hati mereka. Mereka dakwah kerana digerak oleh Allah Ta'ala, kerana isyarat daripada Rasulullah SAW, di mana diisyaratkan oleh guru mereka, yang guru mereka itu semuanya ahlillah. Yang mana guru mereka semua itu ada di irtibat dengan Rasulullah.
Maka sebab itu diantarkan anak-anak buahnya ini ke tempat-tempat kita ini. Jadi datangnya mereka dari zaman dahulu sampai zaman sekarang ini sebagai technician untuk membetulkan, untuk servicing agama Islam kita, yang mana produk ini kita dapat daripada mereka. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kita katakan Islam dalam Nusantara kita ini tak perlu kau nak ambil pahaman-pahaman yang lain. Zaman sekarang sudah berubah, tuan-tuan sekalian. Jangan kau bilang semua pahaman boleh ikut. Sudah waktunya sekarang kita kena sedar, tengok mana yang benar. Alhamdulillah dalam kita yang benar. Kita katakan tadi sebelum kita tengok ya, Islam kita ni macam mana benarnya, kita ngaku benar, Syiah pun bilang dia benar. Kaum-kaum lain dalam macam-macam pahaman pun mengatakan mereka yang benar, kita yang bid'ah. Mereka mengatakan mereka yang benar, kita yang syirik. Jadi siapa yang benar sebelum kita tengok mana kita ni benar tak benar, betul tak betul. Kita katakan tadi Islam kita adalah sebetulnya Islam yang acuannya itu adalah acuan sufi. Kalau kita ada agar-agar jelly, agar-agar terbiar keluar saja, boleh pecah lah, boleh rosak, masuk balik dalam acuan dia, biar dia tercetak balik semula, biar dia secure. Acuan dalam jelly, dalam acuan berbentuk bunga, kau boleh taruh dalam berbentuk square, tak boleh lah, tak sesuai, pasti rosak. Islam tanah Melayu adalah Islam berbentuk sufi yang tinggi tasawufnya. Kau masukkan orang-orang Melayu dalam acuan yang bentuk ganas, dalam bentuk yang suka kritik, dalam bentuk yang suka menyalahkan orang. Baik itu tak boleh terima jiwa Melayu. Si yang nak dimasukkan tu sendiri tak boleh. Akhlaknya jadi berubah, sikapnya jadi tak betul, mulutnya jadi tak baik. Kerana bukan itu acuan Islam orang Melayu. Tetapi kalau kau masuk dalam acuan yang benar, iaitu acuan Islam orang Melayu, itulah acuan yang dipasang oleh Kilang Hadramaut namanya. Kau masukkan balik, itulah acuan yang ada labelnya sufi. Itulah acuan yang label namanya tasawuf kalau yang kita sebutkan. Itulah Islam yang namanya akhlak dan adab. Itulah acuan Islam orang Melayu. Apabila satu orang Melayu dimasukkan kembali kepada, itu kalau budak-budak muda kita yang kembali nak belajar agama, jangan disyorkan belajar di tempat yang bukan-bukan. Masukkan ke tempat yang seumpama ini, terus dia terap balik semua dalam acuan dia, tak pecah dia. Tak pecah dia, terus utuh dia, selamat dia. Acuan Islam orang Melayu ialah acuan kesufian, acuan ketasawufan, acuan peradaban. Tak kita tengok peribahasa orang Melayu. Orang Melayu ni tak banyak hafal hadis. Sampai sekarang saya pun tak banyak hafal hadis. Tetapi orang Melayu menerapkan segala ajaran Nabi, ajaran Islam, sifat-sifat ketasawufan dalam budi bicara dia. Kita tengok apa saja bicara dalam peribahasa Melayu, semuanya lah boleh dikatakan bertepatan dengan ciri-ciri keislaman. Orang Melayu, orang Islam bilang jangan berpecah belah, silaturahmi macam mana pun kena jalin. Orang Melayu bilang apa? Air di cincang takkan putus. Allah Ta'ala sudah tetapkan takdir. Kita bilang kadang baik, kadang buruk daripada Allah Ta'ala. Untung pun dari Allah Ta'ala, untung jahat pun daripada Allah Ta'ala. Untung baik dari Allah, untung jahat pun dari Allah Ta'ala. Orang Melayu bilang untung sabut timbul, untung batu tenggelam. Bermakna terima saja. Kau fikir, itu namanya tawakal. Orang Islam suruh tawakal. Orang Melayu bilang untung sabut timbul, untung batu tenggelam. Iaitu apa? Tawakal dan serah terima kepada Allah Ta'ala. Selamat naiklah, tak selamat tenggelam pun terima juga. Kalau kita bilang orang Melayu, maknanya tak nak reparation, tak tawakal dan rida terhadap qada qadar Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Oh, orang Islam suruh berpakat, jangan berpecah belah. Orang Melayu bilang bulan air kerana pembentuk, bulan manusia kerana muafakat. Orang Islam bilang kita mesti kena jiwa kita berani mempertahankan agama kita dengan jiwa dan raga kita. Orang Melayu bilang langkah mayat aku dulu. Orang Melayu bilang berpantang maut sebelum ajal. InsyaAllah itu semangat orang-orang Melayu kita. Cuma orang Melayu tak sebut sebagaimana berkata Rasulullah dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, tidak. Tetapi semuanya dalam ajaran-ajaran akhlak itu, ajaran-ajaran adab itu dah termeresap dalam jiwa Melayu sehingga lahir dalam tutur kata bicara mereka, jadi turun temurun. Dan itu semua mana dia mendapat, tuan-tuan sekalian? Akhlak mulia itu jadi begitu saja kah? Tidak, kecuali didikan, latihan, ajaran daripada
turun temurun dari atas ke bawah. Dan yang paling atas tu dapat dari mana? Dapat dari mana? Dapat daripada ajaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Jadi kalau orang Melayu nak selamat pada akhir zaman, orang Melayu kena ingat apa yang dipegang pada awal zaman. Awal zaman kita, Melayu kita pegang Islam yang sejati. Islam yang kita katakan tadi, Islam Ahli Sunnah wal Jamaah, mazhab Syafi'i, berkait dengan Hadramaut, dengan negeri Yaman, dan di bawah naungan para habaib. Itulah satu-satu keselamatan orang Melayu kalau kau nak selamat pada akhir zaman ini, lebih-lebih lagi pada zaman fitnah. Dan ini bukan rekomen saya, tuan-tuan sekalian ya. Itu adalah rekomen daripada Rasulullah SAW sendiri. Rasulullah meninggalkan untuk kamu dua perkara, kamu pegang kepada keduanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Kitabullah wa itrati ahli baiti. Kitab Allah, iaitu Al-Quran Karim, dan ahli bait Nabi SAW. Dan Nabi mengatakan ahli bait itu seperti safinahnya Nabi Nuh, seperti bahteranya Nabi Nuh, tidak selamat kecuali yang naik kepadanya. Dan Alhamdulillah itu yang dikirimkan Allah Ta'ala untuk orang Melayu kita, iaitu apa? Ahli bait bersama dengan kita. Yang Rasulullah bilang Al-Iman Yamani, Hikmah Yamaniyah, orang Yaman yang Allah Ta'ala datangkan kepada kita. Maka orang Melayu kalau nak selamat sampai akhir zaman, orang Melayu kena tengok apa yang ada pada kita pada pangkal zaman. Iaitu apa? Itulah bentuk-bentuk keislaman kita. Maka tidak boleh orang Melayu pegang Islam yang bentuk lain, yang pattern lain, yang cara lain, yang fahaman lain, maka kau tidak akan selamat. Kau tidak akan selamat. Kita sekarang dalam zaman fitnah, tuan-tuan sekalian. Kita dalam zaman fitnah, tidak ada mana tahun ini selepas puasa ini kita akan lebih sejahtera daripada dahulu. Lebih gelap ada, lebih masalah ada. Sebab itu Tuhan panjangkan umur kita jumpa puasa, supaya dengan dalam bulan puasa itu seperti bateri kita di-charge balik semula untuk menghadapi cabaran selepas raya nanti. Maka sekaranglah waktunya kita katakan benar-benar kita menghidupkan balik jentera bateri kita yang sudah di-charge dalam bulan Ramadan. Maka hari raya bukan untuk hanya kita pakai lawa-lawa, makan sedap-sedap, berhappy, bergembira itu saja. Boleh, itu semua memang tak salah. Tetapi lepas hari raya bersedia untuk apa yang akan didatangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Persiapkan diri kita. Pendek kata, kita dalam zaman fitnah, zaman yang Rasulullah mengatakan orang yang petangnya mukmin, malamnya boleh jadi kafir. Orang yang malamnya mukmin, besok paginya boleh jadi kafir. Na'udzubillahi min dzalik. Zaman yang Nabi mengatakan orang awamnya jahil, orang alimnya fasik. Na'udzubillah min dzalik. Zaman yang Nabi mengatakan yang bawa pengunjungnya nanti ada Dajjal yang keluar. Apabila Dajjal keluar, berbondong-bondong orang akan ikut Dajjal jadi kafir. Na'udzubillah. Bukan hanya orang awamnya saja, ulama-ulamanya yang bukan ulama, yang so-called ulamanya pun akan berpaling ikut Dajjal. Zaman Dajjal tu zaman Imam Mahdi tau. Zaman Dajjal tu zaman Imam Mahdi. Zaman Imam Mahdi ada mereka berani ikut Dajjal. Bermakna zaman kita lebih baik daripada zaman Mahdi. Tak ada orang sampai jadi Yahudi Nasrani. Ulama-ulamanya lagi tidak. Yang akan berpaling ikut Dajjal nanti dah ada dari sekarang. Cuma sekarang dia belum zahirkan, dia belum declarekan. Dia belum zahirkan, dia belum declarekan. Tapi orang tu semua dah ada wataknya, semua dah ada peranannya, dah dimainkan pun. Lakonannya dah dijalankan pun. Sebab itu zaman Mahdi zahir. Zaman Mahdi segala ulama-ulama yang tasannu yang buat-buat tak laku. Semua ulama-ulama yang keduniaan, ulama-ulama su tak laku. Zaman Imam Mahdi yang menjadi pengikut Mahdi tak semuanya kiai dan ustaz dan alim laku. Bahkan orang awam pun ada. Zaman Imam Mahdi tak semua ikut Dajjal yang orang dari gelap malam laku. Yang ustaz, yang imam pun ada. Na'udzubillah. Jadi sifat-sifat kedajalan sudah ada dari sekarang ini. Sifat-sifat kemahdian pun sudah ada sekarang ini. Maka kalau kita nak selamat pada zaman itu, dari sekarang kita sudah kena siapkan diri. Nak selamat dalam zaman hidup zaman Mahdi, dari sekarang nak siap macam mana tuan-tuan sekalian? Nak kena asah pedang, nak kena asah panah, nak kena siapkan meriam, bukan gitu. Nak hidup sejahtera zaman Mahdi biar kau tak tipu Dajjal dari sekarang ya. Kalau kita sebut zaman Mahdi bukan bermakna pada zaman itu baru nasihat ya. Segala Nabi dan Rasul mengingatkan umat mereka tentang Dajjal dan fitnah Dajjal. From as early as zaman Nabi Adam, zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Hud, semuanya mengingatkan. Ini kan pula zaman kita. Ini kan pula bermakna sifat-sifat kedajalan, tim Dajjal sudah ada zaman berzaman pahamannya. Ini kan pula zaman kita itu.
Dan begitu juga sifat-sifat kemahdian. Sudah ada zaman berzaman. Sudah ada zaman berzaman. Kalau nak sejahtera hidup zaman Mahdi dan zaman pra-Mahdi ini, supaya selamat kita masuk melangkah dengan baiknya, perlu Imam Mahdi itu siapa ya? Imam Mahdi itu wali Allah tau. Wali Allah, besar punya wali. Segala sifat-sifat mazmumah yang 10, cinta dunia, ujub, riak, takabur, semua tak ada pada dia. Segala sifat-sifat mahmudah yang 10, ikhlas, redha, tawaduk, tawakal, sabar, tak pemarah, tak cinta dunia, ingat mati, cinta Allah, semua ada pada dia. Semua ada pada dia. Jadi kalau keduniaan, kena zuhud sezuhud-zuhudnya, kena tawaduk setawaduk-tawaduknya, kena latih ikhlasnya, kena belajar redha, kena belajar sabar. Kalau kau dah dapat melahirkan jiwa yang cocok begini, barulah cocok kau hidup di bawah pemimpin yang sejiwa dengan kau. Tapi kalau di sekarang jiwa kau sudah nampak yang kita katakan Islam yang not really real pada diri kita, nanti the real Islam datang, the real pembawa Islam datang, kau bilang tak match dengan aku ni, tak match dengan aku, kau paling ikut yang lain. Alhamdulillah. Kita katakan be real, kenapa? Be real to follow the real one. Dan Mahdi itu the real one. Dan Islam yang diperbaharui oleh Mahdi itu the real one. Dan kita bilang sebut Mahdi itu dari sekarang. Dan ada siap-siap untuk Mahdi. Habib Abdullah Haddad sudah bilang, aku mempersiapkan diri aku untuk jadi khadam Mahdi. Dan dia bilang apa yang aku tulis semua untuk siapkan diri aku untuk jumpa jadi pegawai Mahdi. Dan untuk kalau aku tak jumpa pun untuk mereka yang jumpa zaman Mahdi. Dan kita seharusnya yang dah terlebih dekat pada zaman itu. Jadi kalau kau nak selamat zaman Mahdi, kena selamat zaman pra-Mahdi. Selamat zaman Mahdi ialah apa? Jadi real Islam, kerana akan dipimpin oleh the real Islamic leader yang membawa real Islam. Iaitu apa? Yang semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu dah nomorlah kita Islam saja, gambaran saja. Nomorlah Islam saja, zahir saja. Nomorlah Islam yang setakat untuk for show sahaja. Kena kerti the real Islam. Biar kau jadi Islam yang tak, seorang Muslim yang tak begitu alim sangat pun tak apa, asalkan jadi Islam yang benar. Biar kau tak mampu nak taat sembahyang malam sampai berpuluh rakaat tiap malam pun tak apa. Biar kau masih terbuat dosa sedikit pun tak apa, asalkan real. Tidak ada kepura-puraan, tidak ada penampilan-penampilan yang hanya untuk dapat markah dan kau rasa syuk saja. Qul hal nunabbiukum bil ahsanina amala alladziina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Juga kau aku khabarkan bagi orang yang sesat dalam perjalanannya. Mereka itu yang sesat dalam perjalanannya, tetapi mereka sangka mereka dah buat baik. Kenapa? Dia punya show semua orang clap. Dia punya show dia tengok dalam jadi cermin sendiri, hebat. Apa dia rasa tak hebat? Orang semua kata sanjung bagus, tetapi Allah menilai tidak ada markah samanya. Jadi apabila dia Islamic leader akan datang segala Mahdi, kau tak akan cocok dengan dia. Itu akan berbondong-bondong ikut Dajjal. Alhamdulillah. Biar dia tuan-tuan sekalian, biar tak alim sangat, biar tak banyak amal sangat, biar terdosa, ada dosa besar sekalipun lah. Bukan suruh buat dosa ya, bermakna walaupun kau masih ada dalam dosa lagi pun, pokoknya be real terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau banyak dosa, ya mengaku pada Allah Taala, menangis saja pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak payah nak ngaku baik. Kalau kurang ilmu, ya tuntut saja ilmu walau sedikit demi sedikit demi sedikit. Kalau kita tak ada amal, tambah sedikit-sedikit. Tapi tak semestinya kita meng-showkan bahawasanya kita fantastic Muslim. Dah nombor. Kena dari Islam yang sejati, Islam yang sebenar, keluar daripada kostum kita, keluar daripada kostum lakonan kita, kembali jadi yang sebenarnya. Mudah-mudahan berkat dengan Ramadan kita kembali menyelam ini, kembali kepada original kita, kembali kepada Islam yang mana atuk moyang kita dahulu. Kita katakan nak perlu jadi kita nak dalam proses nak jadi true Islam kan, biar true Islam kita itulah atuk moyang kita. Ada tak atuk-atuk kita punya zaman dulu, dia tengok orang dulu punya gambar, bukan punya hebat punya style. Masjid dia kubah bukan besar, bukan tinggi. Dia punya kampung macam mana kita tengok di Melaka, di Batu Fahad, di Ipoh, di Kedah semua. Itulah masjid-masjid, surau-surau. Kita tengok gambar-gambar pada ulama pantai timur, kan ada satu grup kan, pada ulama pantai barat.
tuan-tuan guru Kedah, tuan-tuan guru Melaka, tuan-tuan guru daripada Perak, semua tu itu macamlah yang kita nampak sederhana, nampak macam pakcik-pakcik saja. Kita tengok masjid dia macam rumah panggung saja. Tapi itu yang Islam yang dapat pertahankan originality dia sampai pada zaman kita. Jadi kita nak yang sedemikian. Walaupun zahirnya nampak tak tegah langsung, walaupun zahirnya nampak macam tak ada benda langsung, tapi itu yang real one. Itu yang real one. Itu yang kita kehendaki, itu yang kita ingin nak jadi. Itu yang kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala yang kita bukan hanya dapat Islam, kita masih dikekalkan Islam kita, dan kita masih dapat guide, dapat pemimpin-pemimpin yang dahulunya bawa Islam kepada kita sampai sekarang. Dari tempat keluarnya Islam yang kita dapat itu masih sampai sekarang masih bersama dengan kita. Hanya kita pada menghargai ataupun tidak, itu sahaja. Dan haruslah kita wajib kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat ini. Dan cara-cara kita nak bersyukur atas nikmat Islam ini ialah pelihara Islam kita yang original ini. Pelihara. Jadi orang Melayu tak perlulah nak cari pahaman-pahaman yang lain-lain. Walau datang daripada negeri Timur Tengah, daripada Timur Tepi, Timur Atas, Timur Bawah, pokoknya yang kau dapat, yang mana atuk kau dapat, itulah dia. Itulah dia. Yang atuk kita dapat, semua itulah dia. Yang ada orang Melayu, asal orang datang daripada negeri Arab saja, dia lebih betul pada kita. Oh, tak semestinya. Tapi kita dapat Melayu dapat Islam daripada mana? Kita dapat Islam daripada Temerloh, kita dapat Islam daripada Bogor, kita dapat Islam daripada Kalimantan, kita dapat Islam dari Timur Tengah juga. Kita dapat Islam dari Timur Tengah juga, daripada yang original lagi. Jadi kalau kita ikut Islam atau kita moyang kita, itulah Islam daripada Timur Tengah, the real Timur Tengah. Bukan the false Timur Tengah. Sekarang walaupun dari Timur Tengah, terus terang kita kata ada banyak yang false punya Timur Tengah. 72 yang false punya, walaupun dari Timur Tengah. Satu saja yang original, walaupun daripada Jawa, dari Melayu, kerana asalnya daripada Timur Tengah yang the real one. Satu saja. Walaupun Timur Tengah, yang false-nya pun banyak, yang palsunya pun banyak. Jadi nak tengok yang mana, senang. Tak payah pun tengok yang mana. Kau tengok yang atuk kau bawa, yang bapak kau bawa, yang moyang kau bawa, asalnya tetap daripada Timur Tengah juga. Sebab kita rasa kalau peti ais tak dari buatan Jepun, aku tak suka. Kereta kalau tak buatan Jerman, aku tak suka. Islam agama tak dari Timur Tengah, aku tak suka. Jadi ini bawa oleh Pak Lebay, aku tak suka. Yang bawa oleh Tuan Guru, aku tak suka. Kau tak tahu yang dibawa oleh Tuan Guru, yang dibawa oleh Pak Lebay, yang dibawa oleh Kiai, semuanya daripada Timur Tengah dan the original Timur Tengah. Yang kita katakan tadi, yang Islam, yang Ahli Sunnah wal Jamaah, yang Syafi'i, yang dari Yaman, yang daripada ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang bukan setakat pada zaman itu tau, sampai zaman ini masih diantar orang oleh Allah Ta'ala sampai pada malam ini, tempat ini, kini, sekarang ini. Jadi apabila Allah Ta'ala dah menyelamatkan orang Melayu pada awal zaman, insya-Allah nikmat ini akan dikekalkan Allah Ta'ala sampai akhir zaman. Maka jangan kau keluar daripada kelompok ini. Jangan kau keluar daripada kelompok Islam kemelayuan ini. Islam kita adalah Islam berbentuk kesufian yang berakhlak tinggi. Itulah Islam kita dalam tanah Melayu. Itulah acuan kita. Jangan kita ubah daripada yang lain, tuan-tuan sekalian. Minta maaf, saya tak nak cakap panjang-panjang sangat pun dah terpanjang juga. Mudah-mudahan apa yang kita cakapkan ini mendapatkan manfaat bagi kita bersama, tuan-tuan sekalian. Dah tibalah waktunya apabila kita cakap ceramah, bukan hanya kita sebutkan perkara-perkara yang setakat menggembirakan orang, mensenyumkan orang, happykan orang, cerita tentang bab raya, cerita tentang bab yang gembira-gembira. Walau pahit aku perlu cakap. Walau kadang-kadang pedih aku perlu cakap, aku cakap. Tidak ada injection yang tak sakit, tidak ada ubat yang tak pahit. Tetapi itu semuanya itu membawa kepada pembetulan akan kita punya tauhid. Semoga Allah Ta'ala tetapkan iman kita, memudahkan kita, memanjangkan umur kita dalam ketakwaan, dan supaya Allah Ta'ala merealkan kita. If to be real, you have to rip off everything. Please rip off everything. If to be real, want to be a real Muslim, kerana kalau aku pakai serban, aku pakai jubah, rupanya aku tak real lah. I just need to wear capital cut and t-shirt saja. Please be so. As long as you be real Muslim.
selagi apa yang ada tasanuh dan buat-buat, please leave off, please buka. If you need to be a real nobody, be a real nobody. Berapa banyak wali-wali yang makin Imam Ghazali saja dahulu, berapa tinggi jawatannya, kemudian jadi hidup secara apa? Hidup secara sufinya. Berapa ramai wali-wali yang memang tinggi, sangat-sangat tinggi, tetapi kerana nak jadikan asli semata-mata kerana Allah Ta'ala, tinggal segala-galanya. Tinggal segala-galanya, hanya antara dia dengan Tuhannya saja. Begitu saja. Kalau nak to be real, sampai you have to lucut dan lucut dan lucut, please usuk. Please usuk. Asalkan kau diterima, ada nilainya oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, jadilah. Jadilah. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih atas peluang ini, dan sebetulnya saya minta maaflah banyak-banyak kepada Syekh Abdullah Jahaf kita yang sebenarnya, dan sebetulnya rasa saya apa tu? Rasa saya tidak kita cakap pada malam ini apa yang saya cakap sebenarnya. Kalau ada yang baiknya, semuanya berkat dia. Sebab itu kita dapat ilham untuk cakap ini semua. Kadang-kadang setengah-setengah orang-orang istimewa ini, dia sebagaimana semalam dia bilang, yang ada orang yang diam itu lebih manfaat daripada yang cakap. Tapi yang diam itu sebetulnya dia yang supply dia. Dia bateri ni generator sama sekali lampu, mana yang terang? Lampu ke generator? Lampu. Tapi lampu dapat power dari mana? Generator. Generator orang tak suka bunyi buka luar. Terasap lagi pokoknya dan generator. Tapi dia yang supply power. Jadi mungkinlah malam ini kalau saya terjadi lampu pun generatornya sebelah. Generatornya sebelah. Lampu solo tu yang mancarkannya boleh, tapi tak ada bateri boleh pancar tak? Bateri ada keluar cahaya tak? Tak ada. Tapi dia dapat power lampu tu dari mana? Dari bateri. Bateri senyap aja dalam tempat dia kan. Kau cabut dia, tak menyala lampu solo. Jadi kalau lah cakap saya ni boleh menolong, rasa saya lah confirm lah pasal bateri ni. Bukan satu bateri tau, banyak bateri. Baterinya tuan-tuan pun bateri juga. Tuan-tuan pun bateri juga. Sebab itu sampai kita boleh terkeluarlah sedikit apa-apa yang boleh mudah-mudahan memberikan kepada kita bersama. Sekianlah saja. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala yang memberikan kita bateri pada malam ini. Alhamdulillah pada Allah Ta'ala yang memberikan kita generator pada malam ini. Alhamdulillah pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mudah-mudahan benar-benar dan menyuluh dan menyinari kita pada malam ini. Sekianlah saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.